Ini kan banyak apa? Kok? Pergi bawah, Jess. Dia boleh tahan tak? Tiga orang. Nanti kau bisa tahan lagi kata. Jangan, betul pun macam dulu. Bawa dulu, pelan-pelan. Turun sih, bawa. Tanya, kasih sedikit. Terus. Mau kasih share, Cik. Saya dalam kata. Siap. Oke. Ini lari, pilih. Ini macam. Ini keluar. Ini lari, pilih. Lari, ini keluar. Ini lepas. Pulang beban. Keluar. Ini. Sekejap, bawa. Oke, bawa. Kita tahan sama pala. Bang, you jangan pi. Okey. Kita kurangkan beban. 2 Hop. 1 Hop. Sat. Ikut sekali. Ah, ya. Okay. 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 Ok